Yang berhormat yang saya kasih sekalian, dalam perdebatan pada hari ini, saya dapat lihat di barisan pembangkang cuba untuk meningkah perkataan Madani dengan pelbagai pandangan-pandangan dan persepsi. Namun begitu, saya kena melihat, saya menyeru kepada semua untuk melihat dengan menyeluruh. Jangan terperangkap melihat Madani daripada konteks dan pandangan law ataupun pandangan Pico Dilla Mirandola dengan tidak membaca dengan lebih teliti. Kalau membaca Aisyah Renaissance sebagai contoh, Pico Dilla Mirandola mendapat idea dan pandangan tentang dignity of man ataupun individu manusia itu berdasarkan daripada Abdullah dan Saraset. Malahan setengah pandangan menganggap bahawa pandangan itu berunsur dan bergalurkan daripada Ibn Khutaibah. Malahan ada sebahagian pula berpandangan daripada Al-Ghazali dalam kitab Misqatul Anwar. Jadi kalau kita menganggap persoalan itu dan melihat perkembangan zaman dengan hanya memetak-metakkan dan akhirnya kita terperangkap. Saya juga membaca artikel-artikel yang dikeluarkan dengan marang dan sebagainya yang membangkitkan Madani tidak boleh berkembang kerana di dalamnya ada liberal. Saya nak tanya, dalam pandangan dan barisan jemaah Perikatan Nasional, ada yang mengaku sebagai libertarian, ada yang mengaku liberal klasik. Dan apakah pandangan-pandangan itu telah berubah selepas menjadi Perikatan Nasional dan otomatik masuk syurga dengan sebab liberal dan sebagainya? Terakhir, Yang Berhormat, saya nak sebutkan terakhir. Dalam dokumen nasional, dokumen yang dinamakan Rukun Negara, kita dapat lihat objektif rukun negara yang keempat menggariskan apa? Bahawa Malaysia ingin menubuhkan sebuah masyarakat liberal yang terbuka untuk sebuah masyarakatnya. Adakah liberal itu otomatik masuk berdosa dan menjadi ahli negara ke, termasuk mereka yang menubuhkan negara kita?